الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله اما بعد مسلمين المسلمين ان رحمتي الله سبحانه وتعالى sekalian Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita berada dalam kuliah ilmu yang mana kuliah ini akan membicarakan berkenaan dengan tanda-tanda kiamat. Kita membaca kitab Nihayatul Alam ataupun dalam bahasa Melayunya pengakhiran bagi alam ini yang ditulis oleh seorang tokoh ilmuan daripada Arab Saudi iaitu Sheikh Muhammad Al-Arifi. Insya-Allah kita akan sambung pada kuliah ini membicarakan pada perkara yang ke-22 daripada tanda-tanda kiamat kecil iaitulah taslimul khasah. kita akan bermula dengan bab ini dulu ataupun dengan subtopik ini taslimul khasah iaitu hanya memberi salam kepada orang-orang yang khusus memberi salam kepada orang yang dikenali saja tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian kata syekh al-arifi syara Allah azza wa jal assalamu liyakuna alamatan ah, sorry liyakuna alamat mahabbatin wa wisal bainan nas maksudnya Allah mensyariatkan salam supaya salam itu menjadi satu petanda kasih sayang satu petanda perhubungan di antara manusia Fayusallimu yusallimu as-saghir 'ala al-kabir fa yusallimu as-saghir 'ala al-kabir yang kecil memberi salam kepada yang besar wal ghani 'ala al-faqir dan orang kaya memberi salam kepada orang miskin ataupun orang fakir wal arabiy wal ajami wal abyad wal aswad an tusallima ala man arafta wa man lam ta'rif tak kiralah sama ada dia arab ataupun dia ajam dia bukan arab ataupun dia putih ataupun dia hitam hendaklah kamu sebagai muslim memberi salam kepada orang lain sama ada kamu kenal orang tu ataupun kamu tak kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis mengatakan la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu as-salama bainakum hadis riwayat imam muslim yang bermaksud la tadkhulunal jannah kamu tidak akan masuk ke dalam syurga hatta tu'minu sehingga kamu beriman. Maksudnya kamu tidak akan masuk ke dalam syurga melainkan kamu kena beriman dulu. Apa maksud beriman? Berpegang kepada tauhid. Apa ni kita panggil meninggalkan syirik kepada Allah. Sesiapa yang berpegang kepada ajaran tauhid dia akan diharamkan untuk kekal berada di dalam neraka. Kalau dia masuk dalam neraka kerana dosanya pun, dia akan keluar daripada neraka satu hari nanti dengan izin Allah dan dengan kehendak Allah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan dalam hadis ini kepentingan untuk kita beriman, menjaga iman supaya dengan iman itulah Allah azza wajalla akan rahmati kita dan akan masukkan kita ke dalam ke dalam syurganya. Wala tu'minu hatta tahabu. Dan kamu tidak akan beriman sehinggalah kamu berses, berkasih sayang sesama orang Islam. Kenapa berkasih sayang sesama orang Islam? Kerana orang Islam ni berkongsi akidah yang sama. Orang Islam berkongsi syariat yang sama. Orang Islam Menghargai akhlak yang sama Orang Islam berkiblat dengan kiblat yang sama Orang Islam beribadah dengan ibadah yang sama Maka tak mungkin orang Islam ni Tak mengasihi saudara si Islamnya yang lain Puncak Kecintaan seorang Muslim kepada Muslim yang lain Apabila Kita melihat kepada sirah Nabi SAW Golongan ansar sanggup menghilangkan kepentingan diri mereka mendahulukan apabila mereka mendahulukan golongan muhajirin mereka membantu golongan muhajirin dan cara kita nak berkasih sayang dengan orang muslim ni adalah dengan cara antaranya dengan memberi kasih sayang kepada mereka dan nak menguatkan kasih sayang itu Nabi SAW ajar dalam hadis ni. Nabi kata, "Wala tu'minu hatta tahabbu." Kamu tidak akan dapat beriman sehingga kamu berkasih sayang sama kamu. Kerana sifat orang beriman bila dia beribadah, ibadah dia sama macam orang beriman yang lain. Bahkan kalau kita tengok dalam salat, salat itu disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada orang mukallaf lelaki untuk diadakan secara berjamaah. Jadi bila berjamaah salat, mereka berhimpun di satu tempat. Dengan imam yang sama. Dengan azan yang sama. Dengan iqamah yang sama. Dengan takbir yang sama mereka bergerak. Dan akhirnya mereka mem, apa ni, membina kasih sayang sama mereka. Dan Nabi SAW ajar cara nak berkasih sayang dengan lebih erat, dengan lebih mudah. Kata Nabi, Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbabtum Tidakkah ingin aku tunjukkan kepada kamu terhadap sesuatu apabila kamu lakukannya kamu akan berkasih sayang sesama kamu Nabi kata afshu as-salam bainakum hendaklah kamu sebarkan salam sesama kamu Ini merupakan di antara cara untuk memulakan ataupun kita kata menumbuhkan kasih sayang sesama kita. Sebab itu tuan-tuan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila sampai saja dekat Madinah Nabi pesan kepada orang-orang yang berada di Madinah. Waktu tu Nabi baru sampai. Nabi baru saja berhijrah Nabi kata apa? At'imu ta'am wa afshu salam wa sallu wan nasu niyam. Nabi mengatakan au kamaqal at'imut ta'am berikan makan wa afshu salam dan di antara pesan nabi-nabi kata wa afshu salam sebarkan salam kenapa sebarkan salam ni merupakan perkara yang dituntut oleh agama kerana yang pertama ia doa bila kita ucapkan assalamualaikum kita mendoakan kepada orang yang kita ucapkan kepadanya salam itu, salam sejahtera ke atas kamu. Moga kamu selamat. Maka dia pun menjawab, Alaikumussalam, ke atas, ke atas kamu juga kesejahteraan. Ke atas kamu juga keselamatan. Itu yang pertama. Doa mendoakan. Hidup orang mukmin penuh dengan doa. Bermula daripada dia bangkit pagi, sehingga dia pejam mata bila nak tidur malam penuh hidup orang mukmin ni dengan doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, apabila kita memberi salam, kita nak tunjuk kepada orang Islam yang lain bahawasanya ya, kita um, tidak sombong dan tidak loki dalam memberikan doa kepada saudara seislam kita. Kita dalam masyarakat ni kadang-kadang ada manusia yang nasibnya baik. Ada manusia yang nasibnya kurang baik. Manusia yang bernasib baik mungkin statusnya tinggi lagi dalam dunia ni. Maka pangkatnya lebih tinggi. Gajinya lebih besar. Orang yang kurang bernasib baik dalam dunia ni, orang yang kurang bernasib baik dalam dunia ini mungkin kedudukannya sedikit rendah. Tapi bila memberi salam seolah-olah darjat itu dilupakan. Yang besar diberi salam oleh orang kecil dan orang besar menjawab salam tersebut. Jadi salam ni menjadikan kita ni membuang perasaan takabur membuang perasaan mementingkan darjat. Dulu saya masa zaman belajar dulu, dekat dekat Jordan dulu. Kami ada seorang pensyarah. Pensyarah ni dia bekas mufti Iraq, Syekh Abdul Malik Al-Sa'di. Seorang yang dah berumur Seorang yang alim, seorang yang pandai dalam ilmu agama. Empat mazhab tu kira dalam kepala dia saja. Tapi bila kami jumpa dia di koridor di universiti dia yang beri salam kepada kami. Assalamualaikum dia kata. Kita pun terkejut. Alamak, Syekh bagi salam kat kita kan. Nak menunjukkan tawaduknya dia. Kadang-kadang ada orang fikir, eh dia dia kecil lagi pada aku. Eh dia rendah lagi jawatan pada aku, maka dia lah bagi salam pada aku. Tak betul. Ha, tak semestinya. Ya. Okey. Oleh kerana itu tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Memberi salam dapat menjadikan diri kita ni terhindar daripada perasaan uh, takabur. Kemudian memberi salam juga menjadikan diri kita ni terhindar daripada sangka-sangka yang tak elok. Kerana kadang-kadang manusia ni suka bersangka-sangka. Tengok orang tu masam sikit, terus tak nak, tak nak bercakap, terus kata dia ni marah kat aku agaknya. Sebab sebab dia tak cakap pun dengan aku maka berilah salam. Kerana bila kita bagi salam kita tahu. Bila kita bagi salam dia bagi tahu. Kita bagi tahu kepada dia kita tak ada masalah apa pun dengan dia. Tak ada masalah apa pun dengan dia. Wallahu a'lam. Okay? Itu di antara kita panggil faedah memberi salam. Baik. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kita. Dan Nabi mengajar kita bagi salam ni kepada orang yang kita kenal dan orang yang kita tak kenal di dalam hadis riwayat al imamul Bukhari seorang lelaki datang kepada Nabi saw seorang sahabat datang kepada Nabi saw dia kata ya Rasulullah ayat Islam yang khair ya Rasulullah mana satu Islam yang terbaik bukan mana satu Islam mana satu amalan di dalam Islam yang terbaik Nabi kata apa tu ta'imu ta'am wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif ta kamu memberi makan kepada manusia dan kamu membacakan salam kepada orang yang kamu kenal dan kamu membacakan salam kepada orang yang kamu tak kenal. tuntutan memberi salam adalah kepada semua orang Islam. Tak kira apa pun darjat statusnya. Tak kira apa pun bangsanya dan tak kira sama ada kamu kenal dia ataupun tak kenal. Berilah salam. Sebab kadang-kadang ada juga di kalangan kita ni yang kedekut nak bagi salam. Masuk kawasan-kawasan yang tertutup, tak nak bagi salam. Kan? Bagilah salam. Kan? Ada satu pengalaman saya juga lah. Dulu dekat UPSI, depan UPSI tu ada kita panggil apa? 7-Eleven. Ada 7-Eleven depan UPSI tu. Jadi saya selalu masuk situ kalau nak beli barang. Jadi bila masuk aja, kan? Dia kan bunyi ting tong, saya pun kata assalamualaikum. jadi budak yang jaga tu dia macam terkejut. Pasal apa dia terkejut? Dia terkejut tu sebab jarang kot agaknya orang memberi salam. jarang agaknya orang beri salam. Jadi kita budayakan beri salam. Sama ada kita kenal dia ataupun kita tak kenal dia, kita tetap memberi salam kepada dia. Jadi sebab itu Syekh kata, "Wa min alamati di antara tanda-tanda kiamat, taslimul khasah memberi salam hanya kepada golongan yang khusus. Yang beri salam kepada orang yang kita kenal. Wahuwa alla yulqir rajul as-salam illa ala man ya Iaitu seseorang tidak memberi salam melainkan ke atas orang yang dia kenal sahaja. Wa yada'u salam ala man la ya'rif. Dan dia meninggalkan salam ke atas orang yang dia tak kenal. Siapa tu tak nak bagi salam tak kenal. Ini petanda kiamat. Sebab apa petanda kiamat? Petanda kiamat ni nak tunjuk orang-orang Islam ni tak rasa lagi dah. Ukhuwah Islamiah tu mungkin kerana mereka berada jauh daripada saudara Islamnya yang lain. Tak rasa bersaudara. Wa yad'u salam ala man la Dia tinggalkan salam ke atas orang yang dia tak kenal ma'a anna sunnah an tufshi salam ala man arafta wa man lam ta'rif sedangkan sunnah mengatakan engkau patut menyebarkan salam kepada orang yang kau kenal dan orang yang kau tak kenal dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan seperti mana yang dinukilkan oleh Ibnu Khuzaimah dalam sahihnya wa an abil ja'ad qala laqiya abdallahi rajul فقال السلام عليك يا ابن مسعود فقال عبد الله صدق الله ورسوله سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول إن من أشرات الساعة أن يمر الرجل في المسجد لا يصلي فيه ركعتين وأن لا يسلم الرجل إلا على من يعرف أو كما قال yang bermaksud daripada Abu Ja'ad. Dia berkata, seorang lelaki bertemu Abdullah bin Mas'ud. Seorang lelaki bertemu Abdullah. Abdullah kalau dia perawi hadis, kebiasaannya Abdullah bin Mas'ud. Dia bertemu dengan Abdullah bin Mas'ud, lalu dia berkata, Assalamualaikum ya bin Mas'ud. Salam sejahtera ke atas kamu, wahai ibnu Mas'ud. Faqala Abdullah, maka Abdullah berkata, Sadaqa, sadaqallah wa rasuluh. Maka Allah dan Rasulnya telah berlaku benar. Benarlah Allah, benarlah Rasulnya. Kenapa benarlah Allah, benarlah Rasulnya? Ibnu Mas'ud kata, apa yang dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjadi kenyataan. <tuh> Kerana Ibn Mas'ud kata, Sami'atu Rasulullah SAW wa huwa yaqul. Aku mendengar, aku pernah mendengar Rasulullah SAW berkata, Inna min asyrati sya'ah di antara tanda-tanda kiamat, ialah apabila orang, seseorang itu melalui di dalam masjid. Seseorang itu masuk ke dalam masjid, dia tak salat dua rakaat. Maksudnya dia tak salat tahiyatul masjid wa alla yusallimu rajul dan seorang lelaki ataupun seseorang tidak memberi salam melainkan ke atas orang yang dia kenal sahaja. Masuk zaman Ibnu Mas'ud tu dia dah sebut dah benda ni. Ya. apatah lagi zaman kita ni. Agak-agak tuan-tuan ada tak beri salam kepada orang yang tuan-tuan tak kenal? Ke bila orang kenal je nak bagi salam. Ha, jadi kita kena budayakan bagi salam ni walaupun kepada orang yang kita tak kenal. Ha, eh? Wafis sahihain dalam Bukhari Muslim. Anna rajulan sa'alan Nabi. Seorang lelaki bertanya Nabi. Ayyul Islami khairan. Ini hadiah yang saya baca tadi. Seorang lelaki tanya Nabi. Manakah satu amalan Islam yang terbaik? Nabi kata berikan makan. Bacakan salam kepada orang yang kau kenal dan orang yang kau tak kenal. Tapi di akhir zaman nanti akan berubah. Ha, sebenarnya kalau ikut zaman ni pun dah berubah dah. Bagi salam tu dah tak ada dah. Kadang-kadang bukan orang kata apa, orang yang orang yang kita kenal pun kadang-kadang kita tak bagi salam. Kan? Lebih kepada ha, ada engkau? Ha, bagi salam dulu. Assalamualaikum. Kerana salam tahiyatul ahlil jannah merupakan greeting, merupakan ucapan penghormatan yang akan diucapkan di dalam syurga nanti. Ya, okay kita pergi kepada bab berikutnya, subtopik berikutnya. Fushu tijarah, musyarakatul mar'ah zawjaha fit tijarah, saytaratu ba'di tujari ala suq. Ini di antara petanda kiamat kecil juga. Apa dia? Bertebarannya perniagaan. Bertebarannya perniagaan, musyarakatul mar'ah zawjaha fit tijarah. Seorang isteri membantu suaminya dalam perniagaan dan saytaratu ba'd tujar penguasaan beberapa peniaga terhadap pasaran okey kita tengok syekh kata wa huwa intisharuha biha li suhulati amriha di akhir zaman nanti pasar akan bertebaran dan kebanyakan manusia akan sibuk dengan pasar dengan perniagaan kerana nak berniaga jadi mudah hatta tashtarikul mar'ah hatta tashtarikal mar'atu ma'a zawjiha fi idaratiha sehinggakan seorang isteri akan join suami dia untuk menguruskan perniagaan cuba tuan tengok zaman ni agak-agak zaman tu dah muncul ke belum zaman di mana perniagaan menjadi begitu dominan zaman di mana perniagaan menjadi mudah zaman di mana isteri bantu suami dalam menguruskan perniagaan. ini adalah petanda kiamat dan ia telah pun berlaku di zaman ini. Huh? yang mana hadis menyebutkan tentang tanda-tanda ni merupakan tanda kiamat dalam sebuah hadis. Kata Syekh, "Waqad waqad ja'at hatani al fi hadisin wahid." Telah datang dua tanda ni iaitu Uh, peniagaan menjadi dominan, peniagaan menjadi banyak. Isteri pula bantu suami dalam urusan perniagaan. Dua tanda ini datang dalam satu hadis. Apa dia? Faqad qala sallallahu alaihi wa inna, inna baina yadai sa'ah taslimal khasah wa fushuwa tijarah hatta tu'inal mar'atu zawjaha ala tijarah wa qat'al qata arham wa syahadat az-zur wa kitman syahadatil haq wa zuhur al-qalam yang bermaksud di antara di antara datangnya kiamat itu sebelum datangnya kiamat itu akan muncul apa dia perbuatan taslim al khasah suka beri salam kepada orang yang dikenali saja wa fushu tijarah dan perniagaan menjadi bertebaran hatta tu'inal mar'atu zawjaha 'ala tijara sehingga isteri bantu suami untuk berniaga wa qata'al arham dan pemutusan silaturahim wa syahadatuz dan so, uh, apa ni kita panggil penyaksian bohong wa kitmana syahadatil haqq dan menyembunyikan penyaksian yang benar wa al qalam

wa yaltamisu fil azim al katib la yujad. Hadis riwayat Nasa'i dengan sanad yang sahih. Baik. Maksudnya daripada Amr bin Taghlu dia mengatakan Rasulullah SAW bersabda di antara tanda kiamat itu apabila harta menjadi yafshu menjadi bertebaran wayaksu dan menjadi banyak wa tafshul tijara wa tafshu at perniagaan menjadi dahsyat, menjadi kita panggil apa bercambah-cambah. Wa jahal dan kejahilan menjadi zahir, kejahilan menjadi banyak. Wa rajul al dan seorang lelaki seseorang berjual dengan satu jualan fa yaqul Lepas tu dia kata tak boleh. Hatta astamira tajirabani fulan sehingga saya minta persetujuan peniaga daripada Bani Fulan. Dan dia mencari di tempat dia, di tempat yang besar tu, di kampung dia, di kawasan yang besar, seorang penulis tapi tak ada penulis itu. Ataupun kita kita baca dengan Wayul Tamas. Dicari dalam sebuah kawasan penduduk yang besar, seorang yang boleh menulis tapi tidak ada. Baik, kita tengok. Dalam hadis ini sebut, peniagaan menjadi dahsyat peniagaan menjadi betebaran. Niaga ni salah ke tak salah? Niaga tak salah. Sebab tu saya kata daripada awal lagi. Sebab tu tuan-tuan saya kata daripada awal lagi bukan semua petanda kiamat ini buruk. Ada petanda kiamat yang baik. Seperti Mahdi. Seperti Nabi Isa. Tak ada siapa yang kata tak baik. Ya. Tapi ada tak benda yang menjadi petanda kiamat yang buruk banyak dajal yakut dan makjuj kan? ada tapi ada juga petanda kiamat yang neutral petanda kiamat yang neutral nak kata dia baik pun tidak nak kata dia tak baik pun tidak hmm maksudnya kalau petanda kiamat itu hanya sekadar petanda kita tak boleh. Hmm. Ya kita tak boleh untuk kata dia buruk. Hanya sekadar petanda, umpamanya matahari naik daripada barat. Kan? Matahari naik pada barat kita tak boleh nak kata dia buruk sebab dia hanya sekadar petanda. Bina bangunan tinggi, pencakar langit, tak boleh nak kata dia buruk sebab dia hanya petanda sama juga macam kes ni ya sama juga macam kes ni perniagaan menjadi berleluasa adakah itu petanda yang buruk Dah. tak semestinya boleh jadi buruk pada satu orang boleh jadi baik pada satu orang kerana perniagaan itu sifatnya neutral tapi kenapa di akhir zaman perniagaan menjadi terlalu banyak wallahu a'lam Mungkin kerana keperluan manusia yang begitu ramai. Mungkin juga kerana saluran perniagaan itu ataupun saluran marketing mempromosikan barangan itu lebih mudah untuk dicapai dengan adanya pelbagai teknologi pada hari ini. Kan? Ada orang dia meniaga, dia promote guna Facebook. Ada orang dia meniaga guna Instagram. Ada orang meniaga guna YouTube pengiklanan juga begitu dahsyat. Jadi kita tak boleh nak kata benda tu confirm baik ataupun confirm jahat. Kena tengok case by case baru kita boleh buat keputusan. Ya? Baik. Kemudian wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam huna. Perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam di sini. Yabi'ur rajul al-bay' Seseorang berjual dengan satu jualan lalu dia kata tak boleh sehingga saya minta nasihat daripada peniaga Bani Fulan. Apa maksud hadis ni? Ulama berbeza pendapat. Ha. Ya. Dia berbeza pendapat. Okey. Dia kata apa? Dia kata, Syekh kata, tafsiran Syekh, dia kata sehingga saya minta pandangan minta kita panggil astamir ni minta persetujuan daripada tajir bani fulan peniaga daripada bani fulan kata syekh dia kata apa yufhamu minhu anna tujara kibara wala'allahum ashabu ru'usil amwal awul al-kala al-mu'tamadun lisila tasdiran aw istirada la'alla ha'ula 'ala suq difahami daripada perkataan nabi yang nabi kata orang tu nak jual barang tapi dia kata tak boleh sehingga saya minta pandangan daripada peniaga bani fulan. Maksudnya apa? Maksudnya mungkin peniaga bani fulan tu peniaga yang besar. Mungkin juga mereka ini pemilik modal-modal yang besar. ataupun wakil-wakil yang dipegang wakil-wakil yang di yang manusia semua bergantung pada dia sama ada nak import ataupun nak ekspor Berkemungkinan mereka inilah yang menguasai pasaran. Mereka inilah yang menjaga ataupun yang mengawal harga. Sehingga peniaga-peniaga kecil tak mampu nak nak buat keputusan apa pun melainkan dengan izin mereka. Ada juga sebahagian yang kata, kalau tuan-tuan tengok dalam kitab Al-Bahrul Muhyidd, As-Sajjaj, Al Syarah kepada Sahih Muslim, dia mengatakan, yang dimaksudkan dengan seorang lelaki menjual satu jualan dan dia kata tidak. Maksud dia nak jual sebenarnya kepada orang yang bertawar dengan dia. Tapi dia kata saya tak mampu untuk melakukan akad. Sehingga saya minta persetujuan dulu. Maksudnya dia tak bertanya harga dulu. Kerana orang yang ditanya tu mungkin akan tambahkan harga. Sebab manusia ni Kata Syekh Etiubik, ini membuktikan manusia ni pada zaman yang diceritakan ni terlalu orang kata apa mementingkan dunia. Sebenarnya dia boleh je jual. Tapi dia nak tahu juga harga pasaran sebab dia nak untung lebih. Kalau dia jual dengan harga yang dia tahu pun dia dah untung dah. Tapi dia kata kejap, saya nak pergi tanya dengan orang yang lebih pakar. Mungkin harga dia lebih tinggi, saya boleh untung banyak. Dia kata apa? Li'annahu rubbama yazidu indahu kerana mungkin harga barang tersebut di sisi orang yang nak ditanya bertambah. Wa hadzal dalilun ala kasrat ihtimaminnas wa hirsihim ala islahid dunya. Ha nah, ini menunjukkan manusia dah mula ber bertanggungjawab ber, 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 mengambil penting tentang dunia. Sampaikan kalau nak jual kurang sikit walaupun tak rugi dengan harga yang lebih rendah dia tak mau. Ha ya. Baik. Ada juga sebahagian ulama seperti al Asindi ketika dia menghuraikan hadis ini dia kata peniaga pada zaman tu ramai. Terlalu ramai orang meniaga sehingga orang jahil dalam perniagaan pun nak meniaga juga. Sehingga bila orang nak beli barang dia, dia kata tunggu sekejap. Saya kena tanya ha, peniaga yang sebenar. Peniaga yang lebih pakar sebab dia jahil sangat. tapi pendapat ataupun tafsiran yang ni kurang tepat sikit. Lah. berkemungkinan yang dimaksudkan di situ adalah peniaga besar menguasai orang kata apa peniaga besar menguasai menguasai pasaran. Oke, okay, menguasai pasaran. Dan kata-kata Nabi, wayul tamasufil azim alkatib la yujad. Dan pada waktu itu dicari wayul tamas, dicari dalam kabilah yang besar di tempat tinggal orang yang besar, ada tak orang yang boleh menulis? Ada tak orang yang boleh menulis, menulis kontrak? Ulama berbeza pendapat kat sini apa yang dimaksudkan dengan penulis tu. Dan bila dicari penulis tu tak jumpa. Kan? Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang kita baca awal tadi dia macam canggah sikit. Kalau tuan-tuan tengok di awal tadi. Ya, Nabi sallallahu kata di antara tanda-tanda kiamat ialah memberi salam kepada orang yang dikenali saja. Perniagaan akan menjadi bertambah-tambah isteri batu suami dalam perniagaan pemutusan silaturahim munculnya penyaksian dusta orang yang tahu tentang hakikat sebenar menyembunyikan penyaksian yang benar wazuhural qalam pena menjadi zahir kat sini kata tak ada pula orang menulis maksudnya apa okey okay. syekh arifi dia mempunyai tafsiran dia kata perkataan nabi sallallahu alaihi wasallam pada zaman itu tak ada penulis sedangkan dicari dalam kaliblah yang besar dan tak dijumpai sedangkan Nabi SAW sendiri sebut dalam hadis yang lain di akhir zaman akan bertebarannya penulisan dia kata yufhamu minhu difahami daripadanya intisharul ajhizatil kitabatil haditha mislu ajhizatil komputer wal hatifl. Wah, dan telefon wa dan tarjamati bimbit, ila nususin maktubah wa ma bimbit, dan telefon bimbit, dan Dia bimbit, dan telefon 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 bimbit, benda telefon bimbit, dan telefon bimbit, dan telefon bimbit, dan seperti mana adanya handphone, seperti mana adanya ya, alat yang boleh menterjemahkan suara kita ni kepada teks yang ditulis. Sebenarnya ada pun. Kan kalau tuan-tuan tengok masa Google dulu dia ada teknologi tu, kita sebut je, dia terus tulis kan dan seumpamanya. Oleh kerana tu dia kata akan muncullah satu generasi yang tak tahu menulis dengan tangan ataupun tak pandai tulis dengan tangan. Itu satu tafsiran dia lah. Maksudnya pada zaman tu teknologi dah begitu maju. Orang semua tulis pakai komputer, orang tulis pakai handphone, orang tulis pakai suara saja tak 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 perlu menulis, maka pada zaman tu orang dah tak berapa nak tekun dah menulis sebab teknologi dah makin tinggi. Ataupun dia kata aula'alla al murad bil kitabati huna mayaktub akta tijarah ataupun yang dimaksudkan dengan tulisan di sini tak jumpa orang yang boleh tulis orang tak ada orang yang nak menulis akad perniagaan kontrak perniagaan tak ada orang nak tulis tak ada juga orang yang boleh menekuni syarat-syarat jual beli dan hukum hakam yang boleh menulis mengharapkan pahala dan tak mau kepada upah dah tak ada dah zaman Maksudnya kalau dia tu pakar pun dia akan ada bayaran. Itu tafsiran Syekh Arifi. Ada juga sebahagian yang kata di zaman ini terlalu ramai manusia melakukan kejahatan. Sehingga kan kalau pada zaman itu nak dicari penulis kontrak yang adil penulis kontrak yang bersifat amanah susah nak jumpa dia ya. kata. kerana zaman tu ramai orang yang tak peduli dah tentang hukum halal dan haram. jadi ini tafsiran-tafsiran yang ada pada hadis ni. a'lam. Kita tak tahu mana satu yang tepat. Ini semua kemungkinan-kemungkinan yang ada. Tapi adakah perkara ini akan berlaku kita yakin dan percaya hadisnya akan berlaku sebab sebab hadis ni sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey kita tengok tanda-tanda kiamat yang berikutnya. Syahadatul zur. Munculnya penyaksian yang dusta. Berdusta ni benda besar dalam agama. Ya. Berdusta ni benda besar dalam agama. Menipu benda yang diharamkan dalam agama. Apatah lagi kalau menipu tu menyebabkan hak orang terganggu. Sebab itu Islam meletakkan penyaksian dusta salah satu daripada dosa yang terbesar sebab apa dia termasuk dalam salah satu dosa yang terbesar sebab penyaksian palsu ni pertama dia menipu yang kedua dia telah mengambil ataupun kita kata dia telah menjadi penyebab hak orang yang berhak tidak dikembalikan kepada yang berhak dan dia juga telah menyebabkan orang yang tidak berhak mendapat hak yang sepatutnya dia tak dapat sebab itu bahaya menjadi saksi dalam penyaksian yang palsu jangan menipu bila jadi saksi cakap benda yang betul dulu saya adalah pengalaman sikit taklah banyak tapi adalah pengalaman sikit masa tu masuk mahkamah kan ada seorang hamba Allah ni dia saman saya. Dia saman, jadi kita jawablah. Jadi kita kena jadi saksi. Kita kena jadi kita kena cari saksi. So bila cari saksi dah tentulah saksi tu kawan-kawan kita yang kita kenal. Kalau orang orang lain dan kalau orang yang kita tak kenal dia mungkin susah lagi nak jadi saksi kita sebab saksi ni memerlukan komitmen nak kena datang ke mahkamah kan. Nak kena tunggu jadi saya carilah orang-orang yang nak jadi saksi. Dan bila jadi saksi itu, saya terpaksa pesan. Walaupun sebenarnya kita mengharapkan kita menang kes itu. Sebab kalau kita kalah, kan? kalau kita kalah, kita kena bayar ratus-ratus ribu mungkin. Tapi tetap kita kena berpesan. Dan saya berat hati pesan. Kali ini tanggungjawab. Saya kata cakap benda yang betul. Jangan sekali-kali menipu. Cakap benda yang betul dan kita doakan mudah-mudahan kebenaran itu akan terzahir. Kita doakan kebenaran itu terzahir. Kita bukan nak menang kerana kita ni kawan. Kita nak, kita harap supaya kebenaran itu terzahir. Dan Alhamdulillah dia bercakap benar. Dia tak tipu lah. Kerana apa? Kerana kita tak mau tuan-tuan. Hanya menang di dalam dunia, tetapi di akhirat kita makan harta orang lain. Kita tak nak kita menang kat dunia, tapi di akhirat kita diazab oleh Allah Azza wa Jal hanya kerana kita menipu dan menghalang orang lain daripada mendapat haknya yang sebenar. Kita tak mau. Sebab itu kata Syekh, wa zur penyaksian bohong penyaksian dusta hiya ayyakzibal insan fi shahadati iaitu seorang insan menipu dalam penyaksiannya alal akharin terhadap orang lain. Dia tahu benda tu tak betul, dia tipu. Fa yashhadu anna fulanan lahu haqq ala fulan. Zura wa buhtana. Dan dia memberi saksi sesungguhnya fulan ni mempunyai hak terhadap orang lain secara bohong dan mereka-reka cerita. Wa min kaba'iriz dan ia termasuk dalam senarai dosa-dosa besar. Bukan hanya dosa besar. Dosa yang paling besar, antara dosa yang paling besar di kalangan dosa-dosa besar. Ha. Apa buktinya? Hadis Bukhari. Yang mana satu hari, kalau tak silap saya, Abu Bakrah. Dia bercerita, dia kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bertanya kepada sahabat. Kata Nabi, Ala unabbi'ukum bi'akbaril kabair ingin tak aku khabarkan kepada kamu dengan dosa yang paling besar di kalangan dosa besar? Hendak tak aku bagi tahu kamu tentang dosa yang paling besar di kalangan dosa dosa besar? Bukan hanya sekadar dosa besar aja. Dosa yang paling besar di kalangan yang dosa dosa besar ni. Nabi tanya tiga kali. Nabi tanya soalan yang sama ni tiga kali. Qalu bala ya Rasulullah. Para sahabat kata kami mahu wahai Rasulullah. Apa dah dosa tu? Sebab sahabat ni dia nak tahu lah. Dia bukan hanya nak belajar benda baik untuk dia amal. Dia juga belajar, mereka juga belajar benda yang buruk untuk mereka tinggalkan. Qala al-isyraku billah. Nabi SAW mulakan hadis dengan kata al-isyraku billah. Dosa yang terbesar di kalangan dosa-dosa besar ialah syirik kepada Allah. Wa uququl walidain. Dan derhaka kepada kedua ibu bapa. Wajalas, Wa kana Nabi SAW pun duduk. Sebelum ni Nabi bersandar. Nabi duduk. Faqala ala wa qawlu zur. Ketahuilah. Dan ia juga termasuk dalam senarai dosa yang terbesar ni. Memberikan kata-kata dusta. Memberikan penyaksian dusta. Ha, jadi benda ni bahayalah. Kalau boleh, jangan terlibat dalam memberikan penyaksian yang bohong Sebab kita terlibat dengan tiga dosa serentak Hanya dengan satu perbuatan memberikan penyaksian yang palsu Apa yang saya sebut tadi? Yang pertama menipu itu dah diharamkan dalam agama Tak pasal-pasal kita menipu Yang kedua Kita telah menyebabkan orang yang berhak Tidak mendapat hak Dan yang ketiga Kita telah menyebabkan orang yang tidak berhak mendapat hak yang tak tak yang tak sepatutnya dia dapat. Kan? Okey? Kemudian kata Syekh, "Wantisyaruha wa tasahulun nas biha min alamatisyah." Bertebarannya sasi palsu. Bermudah-mudahnya manusia untuk memberikan penyaksian palsu termasuk dalam kalangan petanda-petanda kiamat kama warada fil hadis sabiq seperti mana ia telah datang dalam hadis sebelum ini daripada perkataan nabi inna baina yaday sa'ah di antara tanda-tanda kiamat itu nabi menyebut syahadatuz zuhur ya memberikan penyaksian yang palsu kata syekh lagi wa syahadatuz zuhur laisat khassatan bi syahadati 'inda al -qadhi dan memberikan penyaksian palsu ini bukan hanya terhad. Bukan hanya khusus penyaksian di sisi hakim saja. Bukan itu saja. Memberi penyaksian bohong di sisi hakim termasuk dalam penyaksian palsu. Tapi adakah itu saja? Jawapannya tidak. Bal hiya amah fi kulli Bahkan ia termasuk. Dia umum termasuk dalam semua penyaksian kasyahadatin nasi min ba' kasyahadatin nasi baina ba'dihim seperti mana penyaksian manusia sesama manusia walaupun bukan di hadapan hakim kalau ikut zaman ni tuan-tuan siapa yang suka beri penyaksian palsu kalau ikut zaman ni selain daripada dalam mahkamah mahkamah hari ni pun kadang-kadang kita tengok saksi pun berani bercakap dengan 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 penyaksian yang palsu tapi bukan itu saja. Di zaman ini kita macam-macam dok tengok testimoni-testimoni yang memberikan pengaruh kepada orang yang bakal membeli sesuatu produk. Tapi dia review oleh kerana benda tu berbayar, dia review dengan suatu yang tak kena. Dengan suatu benda yang tak tepat. Barang tak sedap, dia kata barang sedap. Barang tak ada kualiti, dia kata ada kualiti barang yang tak bagus dia kata bagus. Sebab sebab dia dibayar untuk buat review. ini masalah. yang ni termasuk juga dalam perkara memberikan penyaksian yang palsu. Ada bahaya tuan-tuan. Ya. Maka sebab itu kata Syekh penyaksian yang palsu ni bukan hanya terhad di sisi hakim saja. Dak kal mowaظafin fi syarikat wal mu'assasat 'inda mas'ulihim dia kata seperti mana penyaksian staf-staf dalam syarikat ataupun dalam yayasan tertentu pertubuhan tertentu di sisi bos mereka bagi penyaksian yang palsu kepada bos menipu bos pada perkara-perkara yang tak sepatutnya tak cakap benda yang betul dan dia menipu. Wa syahadatu wa syahadati tullab fil madaris wal jami'at. Penyaksian pelajar di sekolah-sekolah, di universiti-universiti sama juga memberikan sijil palsu. Hari ini kita tengok macam-macam orang nak tipu sijil. Kata ada PhD tapi tak ada PhD. Sebenarnya PhD bukan segala-galanya. Tak ada PhD pun orang boleh hidup tapi boleh kerana nakkan title. Ha, sebab PhD ni bukan senang nak buat. Saya dah merasa Memang susah. tuan memang susah. Ha, pening kepala. Tapi iyalah kan. Benda ni ha, tanggungjawab kerana saya dah ambil beasiswa kerajaan. Kena buat lah, kena habiskan pun macam mana pun. Tapi ada orang senang-senang dia dapat kan, beli title kata buat tesis tapi sebenarnya tidak universiti Mickey Mouse lah macam-macam ha, eh? baik wa shahadatil aulad inda walidihim memberi penyaksian palsu kepada ayah ha, berkenaan dengan adik beradik berebut harta punya pasal buat penyaksian palsu untuk mendapatkan sesuatu yang bukan milik dia ini semua termasuk dalam penyaksian palsu yang diharamkan oleh agama Wa qad hadzara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min shahadati zuh au akli hukukin nas bil half al kadhiba au buhtan. Nabi sallallahu memberikan amaran daripada makan sumpah yang palsu ataupun makan hak-hak manusia dengan sumpah secara bohong ataupun fitnah. Faqala man iqtata'a haqqan mal muslim man iqta ta mali muslimin bi yaminin kadibah laqi Allah wa huwa alayhi ghadban sesiapa yang mengambil hak seorang muslim hak harta seorang muslim dengan sumpah yang bohong dia akan bertemu Allah dalam keadaan Allah murka padanya kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam pun baca ayat summa qara sallallahu alaihi wasallam nabi membaca ayat إن الذين يشترون بأهل الله وإيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله سورة آل إمران آية 77 yang bermaksud إن الذين يشترون sesungguhnya orang-orang yang membeli Orang kata apa? Samanan Membeli dengan harga yang murah. Sumpah-sumpah yang mereka lakukan. Maksud mereka bersumpah tu untuk mendapatkan habuan yang sedikit dalam dunia. Mereka itulah orang yang tidak mendapat apa-apa habuan di akhirat. Dan pada hari akhirat Allah Ta'ala tidak akan berkata-kata dengan mereka. Nah, ini benda yang disebutkan di dalam Al-Quran bahayanya memberikan penyaksian. Bagi sumpah-sumpah orang percaya kan sumpah dengan nama Allah begitu dahsyat bersumpah nak suruh orang percaya orang percaya tapi dia pula bohong sumpah yang digunakan itu dengan nama Allah tidak memberi sedikit pun rasa gerun dan rasa gentar pada diri mereka ini bahaya wa an abi umamah al-bahili radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man iqtata'a haqqan haqqam ri'in muslim biyaminihi faqad awjaba الله له النار wa harrama alayhi aljannah fa qala lahu rajul wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah qala wa in kana qadiban aw in kana qadiban min arak yang bermaksud hadis ni riwayat muslim eh? daripada abu umamah al-Bahili dia mengatakan sesungguhnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang merampas hak orang Islam yang Muslim dengan sumpahnya yang bohong. Dia ambil reta orang, dia ambil hak orang dengan sumpah dia. Faqad aujaba Allahu Allah mewajibkan ke atas di neraka wa harrama alaihi aljannah. Dan Allah Taala haramkan ke atas di syurga. Seorang lelaki iaitu sahabat bertanya, wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah? Adakah Allah taala haramkan ke atas dia neraka ni? Adakah Allah taala haramkan ke atas dia syurga ni? Walaupun dia sumpah untuk ambil benda yang sikit wahai Rasulullah? Kalau benda tu sikit macam mana? Nah, sahabat sahabat tanyalah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, Nabi kata, wa in kana kadiban min arak. Walaupun hanya satu batang kayu arak. Kayu arak ni kayu yang buat sugi maksudnya bahaya sumpah bohong untuk ambil harta orang ni sama ada kita sumpah untuk ambil harta orang tu kita miliki ataupun kita jadi saksi kita bagi penyaksian palsu kita ambil hak yang sebatang kayu warak ni bukan milik kawan kita kita bagi sebab kita jadi saksi dia rusuh Allah taala haramkan kata kita syurga cuma al-imam abul abbas al-qurtubi dalam kitab dia al-mufhim dia kata yang dimaksudkan dengan Allah Taala haramkan syurga ke atas dia ni walaupun dengan walaupun ambil benda yang sikit mungkin mengelirukan eh macam mana buat benda ni tiba-tiba haram masuk syurga pula bukankah benda ni benda haram yang tak mengkafirkan sepatutnya kalau masuk neraka pun masuk neraka sekejap ajalah bukannya sekejap maksudnya tak masuk neraka tapi akhirnya akan masuk syurga jugalah sepatutnya begitu tapi abul Abbas Al-Qurtubi kata berkemungkinan hadis ni ditujukan kepada orang yang menghalalkan sumpah bohong. Bila orang tanya dia pasal apa sumpah bohong? Dia kata sumpah bohong bukan salah. Benda dibenarkan dalam agama. Sesiapa yang menghalalkan perkara yang haram yang sabit dalam agama. Sesiapa yang mengharamkan perkara, eh sorry, yang menghalalkan perkara yang haram dengan sedangkan benda tu sabit benda tu betul-betul clear dalam agama seperti mana zina dia boleh kata zina bukan haram pun zina ni makruh siapa yang sebut benda ni benda yang maklum min din bidarurah benda yang mesti diketahui oleh orang-orang Islam sejahil mana pun dia dia kena tahu benda ni tapi dia jahil dia menolak hukum orang seperti ini kafir sama juga macam kes ni sesiapa yang menghalalkan pendus tak. sesiapa yang menghalalkan perkara yang haram harta orang yang haram dengan sumpah bohong lepas tu dia kata benda tu halal dia kata Islam membenarkan kita sumpah bohong sesiapa yang menghalalkan benda yang haram seperti ini dia kafir dan kekal dalam neraka walaupun dia menghalalkan benda yang sikit sebab itu kata al-qurtubi ya bila dia kata Allah bila nabi kata Allah mewajibkan dia neraka dia kata ay in kana mustahilan lidalik yaitu jika dia menganggap halal perkara itu fa in kana ghaira mustahil kalau dia tak menghalalkan wa kana mimman lam yaghfir Allahu la man lam yaghfir Allahu la mungkin dia termasuk dalam orang yang Allah taala tak taampunkan fa yu'adhibuhu Allahu fi nar ma syaa min al aman lalu Allah azabkan dialah atas kehendak Allah. Berapa lama Allah Taala nak azab dia? Wa fiha yuharramu alaihi al-jannah. waktu Allah Taala azab dia dalam dalam neraka sekadar kehendak Allah tu. Waktu tu diharam kala ke atas dia syurga sebab Allah Taala dah masuk dalam neraka. Summa yakunu haluhu ka hali ahli al-kaba'ir min al Lepas tu selesai aja kalau dia ada dibakar siap. Ha, lepas tu keadaan dia samalah seperti mana keadaan orang-orang yang melakukan dosa besar daripada kalangan orang yang ada tauhid. Nah, ini hadis yang menunjukkan tentang bahayanya seseorang itu memberikan penyaksian yang palsu. Jadi kalau kita tak sebut, kalau kita tak tahu, kita jangan sebut. Setiam saya tak tahu. Memberikan jawapan saya tidak tahu pada benda yang memang kita tak tahu itulah yang paling selamat. Jangan duk buat pandai. Kerana bimbang kita terambil hak orang. Kerana bimbang kita telah menipu orang. Kan? Yang seterusnya yang terakhir untuk malam ni insya-Allah kitmanu syahadatil haq. Menyembunyikan penyaksian yang benar. Kata penulis Asy'arifi kata, "Amara Allah 'azza wa al-muslima an yansura akhah zaliman aw mazluma Allah mengarahkan orang muslim ni untuk membantu saudara Islamnya sama ada sama ada dia menzalimi orang lain ataupun dizalimi kalau dia menzalimi orang lain seorang muslim kena bantu untuk halang dia daripada melakukan kezaliman kalau dia dizalimi kena bantu dia supaya zalim tak kena pada dia fa zalim ala fa turuddadh zalim an dhulmihi lalu kamu kena tolak orang zalim tu daripada melakukan kezaliman wa wastakhrijhu haqqal madhlum in istata'ta dan engkau mengambil semula hak orang yang dizalimi berikan kepada orang yang dizalimi itu jika engkau mampu wa harramallahu 'azza wa jalla kitman shahadat alhaq dan Allah Subhanahu wa ta'ala mengharamkan kita menyembunyikan penyaksian yang benar faqala wala taktumu syahadah Allah taala kata kamu jangan menyembunyikan penyaksian wa may yaktumha fa innahu athimun qalbu sesiapa yang menyembunyikan kebenaran maka itulah orang orang-orang yang jiwanya berdosa wallahu bima ta'maluna alim Allah taala itu maha mengetahui apa yang kamu lakukan jadi ini juga benda bahaya Tadi dia dia cakap bohong sampai ambil hak orang. Yang ni dia tahu benda sebenar tapi dia tak nak bagi tahu dia diam. Wa fi akhiriz zaman ya'kulun nas huquq ba'dihimil ba'd. Di akhir zaman nanti manusia ni di akhir zaman ni manusia makan hak orang lain. Wa yaskutul may'arifunal Tapi orang yang mengetahui hakikat dia tak nak cakap. Pasal apa? Tak nak tak nak ganggu tepikan orang padahal dia tahu hakikat wa yaskutuna 'anil haqq ma'a qudratihim 'ala qawlih dia boleh bercakap benda yang betul dia boleh bela orang yang dizalimi tapi tak nak bercakap kan kerana apa kerana dia kata urusan aku lebih penting daripada nak menyaksikan ataupun nak memberikan penyaksian yang benar dan ini di antara petanda kiamat seperti mana yang disebutkan oleh Nabi SAW. alaihi wasallam wa kitman Jadi Mungkin ada orang kata kan, ala Ustaz, apa nak sibuk-sibuk, tak payahlah gaduh-gaduh, terutama dalam media sosial sekarang ni. Kan? Tak boleh ke kita ni hidup dalam harmoni saja? Tak payah nak orang kata apa nak berjawab-jawab. Tuan-tuan, Allah Taala suruh kita bersaksi dengan penyaksian yang benar. Kalau kita mendengar ada kesilapan berlaku dalam agama, disebarkan di dalam agama benda yang tak betul, fitnah kepada ulama-ulama silam, maka kita disuruh untuk jawab. Kerana kita tak dibenarkan untuk menyembunyikan penyaksian yang yang benar. Kita tahu hakikat benar. Kita tahu orang itu fitnah. Kita kena berita. Jangan kita sembunyikan perkara yang benar. Wallahu ta'ala a'lam Tapi nak menyembunyikan perkataan yang benar, mungkin mudah di zaman ini kerana kita tak nak kena kutuk, kita tak nak ditekan. Tapi sebenarnya, kita rasa kita selamat dan tenang Sampai ke akhirat belum tahu Mungkin Allah Ta'ala Akan bertanggungjawabkan kita Kerana kita tahu benda itu Tapi kita tak bela kan? Kita disuruh untuk membela kebenaran Bersama di atas kebenaran Bukan mendiamkan diri Kalau kita mampu bercakap Kena bercakap ya? Wallahu Ta'ala Mudah-mudahan Ada manfaatlah untuk kita pada hari ini Baik Saya tengok pada soalan Kalau ada Ataupun komentar Ataupun kritikan ya? Baik Assalamualaikum salam. Golongan mana tak Golongan mana tak wajib bagi salam? Adakah berhutang amalan tergantung? Hutang saya tak faham soalan pertama ni. Bagi salam memang tak wajib. Bagi salam adalah sunnah. Eh, bagi salam adalah sunnah. Menjawab salam tu wajib adakah hutang amalan tergantung hutang ini kalau tak sempat kalau tak dibayar dalam keadaan memang dia tak sempat langsung masa dia berpinjam untuk masa dia meminjam tu pun dia memang niat nak bayar maka nabi SAW alaihi wasallam kata Allah taala akan bayar untuk dia tetapi kalau dia meminjam dalam keadaan dia memang tak nak bayar maka Allah Subhanahu wa taala akan ambil tindakan pada dia. Maksud akan akan diambil lah bahagian dia yang dia berhutang tu akan diambil bagi pada orang yang dia berhutang tersebut di hari kiamat nanti. Tetapi kalau dia berhutang ya dia dalam keadaan uh, tak mampu nak bayar langsung. Sorry, saya dah sebut tadi kalau dia tak mampu, dia memang niat nak bayar Allah Taala akan tolong bayar untuk dia. Tapi sorry, hadis hadis yang saya, saya nak baca hadis ni. Nabi SAW menyebutkan man akhadha amwalin nas. Man akhadha amwalan nas, siapa yang ambil harta manusia? Yuridu adaha. Dia nak masa dia ambil itu, dipinjam tu dia nak bayar. Memang dia ada niat nak bayar. Adallahu anhu. Allah Taala akan tolong bayar bagi pihak dia. Wa man akhadha yuridu itlafaha. Siapa yang masa dia pinjam tu dia memang nak binasakan harta orang? Atlafahullah. Allah Taala akan binasakan dia. Okey. Itu yang Ya, yang, yang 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 kedua. Yang ketiganya berkenaan dengan orang yang ada kesempatan untuk bayar tapi dia bertangguh-tangguh. Dia ada kesempatan untuk bayar dia ada duit tapi dia bertangguh. Orang seperti inilah yang dikatakan tergantunglah urusan dia. Urusan dia tergantung tak diputuskan sama ada dia ni ke mana pergi sama ada syurga ataupun neraka sehingga dibayarlah apa ni hutang dia tu Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Adakah salat tahiyatul masjid hanya boleh dilakukan di ruang salat masjid sahaja? Boleh kalau di salat di tepi koridor masjid? Selagi mana dalam binaan masjid, maka selagi itu boleh dilakukan tahiyatul masjid. Selagi mana dalam bangunan masjid. Walaupun bukan di ruang salat utama. Kecuali kalau toilet lah. Toilet bukan tempat untuk salat. Selagi mana dalam ruang yang boleh salat, dalam bangunan masjid, maka ia boleh dilakukan salat tahiyatul masjid. Salam Assalamualaikum salam saya seronok tengok apabila Dr Mazah sambut balik sambut baik penarikan kenyataan dari Ustaz Zainul Asri dan Ustaz Zainul Asri membalas sambutan dengan persahabatan. Patutnya ustaz-ustaz pengelipularah perlu buang ego ikut jejak langkah Ustaz Zainul Asri. Baik, um, ini adalah satu perkembangan yang baiklah. Saya juga memuji kesediaan ataupun keberanian Ustaz Zainal Asri ini menarik balik pandangan dia yang bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Bukan senang nak dibuat benda ni. Kerana manusia ni ada ego masing-masing. Tapi percayalah, kalau kita buat benda tu orang tambah respect pada kita menunjukkan kita ni mempunyai integriti dan amanah. Jadi ini membuktikan sebenarnya kita bukan memusuhi mana-mana orang secara individu. Tetapi kita hanya membetulkan perkara-perkara yang tidak tepat yang disebarkan kita tak ada masalah kita tak ada apa-apa personal dengan dia ya kita tak ada apa-apa personal dengan dia kita just nakkan kebaikan kita nak betulkan kesilapan wallahu a'lam Macam mana nak buka minda anak-anak muda untuk faham dan meraihkan perbezaan pendapat dalam agama. Sebab saya tengok sesetengah pihak terlalu ekstrim. Sampaikan pergi menyerang Dr. Zahimi dan Dr. Mazhar kerana tidak dapat menerima pendapat yang mereka, yang berbeza dari mereka. Sebenarnya benda ni memerlukan masa. Ya. Kita pujuk mereka untuk dengar walaupun sekali kuliah orang yang mereka benci itu kan kalau dia benci kat saya dia suruh dia tu. Nah, aku lihat saya sekali juga. Ha, mudah-mudahan ada manfaat yang dia boleh ambil dan akhirnya dia terbuka sikit minda dia ha. Allah Allah Assalamualaikum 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 Maaf soalan luar tajuk tentang pilihan binatang korban jika ada pilihan antara kambing atau biri-biri tapi kambing ada lebih gemuk kambing yang lebih gemuk dari biri-biri mana afdal mengikut sunnah ulama berbeza pendapat dalam isu ni tetapi pendapat yang wallahu alam yang saya pegang yang tepat adalah yang mana yang lebih banyak manfaat untuk orang miskin yang yang boleh bagi banyak yang boleh bersedekah banyak maksud yang banyak dagingnya so yang gemuklah yang tu lebih lebih baik untuk berkorban. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga doktor dan keluarga dalam kasih sayang Allah sentiasa. Dan tuan juga. Saya ada soalan, bukankah di dalam Quran menyebutkan seseorang tak akan menanggung dosa atau pahala orang lain? Tapi mengapa di akhirat nanti ada golongan yang muflis kerana memberikan pahalanya? dan mengambil dosa orang lain sebagai tebusan perbuatan jahatnya di dunia. Oh ni soalan bagus ni. Dalam Quran kata wala taziru waziratu wizra ukhra. Orang yang berdosa dia hanya tanggung dosa dia, dia tak tanggung dosa orang lain. Tapi di akhirat nanti Nabi kata, ada orang muflis dalam dalam di akhirat nanti sebab dia banyak buat zalim di dunia, lalu tak minta maaf, di akhirat dia akan ambil dosa orang lain ataupun pahala dia pergi transfer pada orang yang dia zalim tu. Jawapan dia adalah kalau Allah Ta'ala ambil dosa orang lain letak pada dia, itu bukan dosa orang lain sebenarnya tu. Walaupun itu walaupun sebenarnya itu dosa orang lain, tapi hakikatnya itu adalah dosa dia yang tak dapat diselesaikan. Jadi oleh kerana dalam dunia tak diselesaikan, di akhirat tak ada ruang nak bayar dengan wang ringgit, maka di akhirat diselesaikan dengan pemberian pertukaran dosa dan pahala. Bukan maksud dia menanggung dosa orang lain. Dia menanggung dosa dia. Lah tu. Sebab tu dia ambil dosa orang tu letak kat, kat, dia. Sebab dia tak selesai di dunia. Itu perbuatan dia. Maka Allah Ta'ala maha adilnya Allah. Allah Ta'ala tak akan diamkan perkara itu. Tidak akan tinggalkan tanpa penyelesaian. Akan ditransfer dosa orang pada dia. Kalau dosa, kalau pahala pahala dia dah habis. Untuk diberikan kepada dosa orang yang dia zalimi. Untuk diberikan kepada uh, orang yang dia zalimi. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam surah Al-Qamar ayat pertama Allah berfirman, ketika hari kiamat semakin dekat bulan pun terbelah. Kenapa Allah mengatakan kiamat hampir dekat walaupun bulan telah pun dibelah pada zaman Nabi yang jauh daripada sekarang. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kamu melihat kiamat itu jauh sedangkan di sisi Allah ia dekat. Kerana di sisi Allah satu hari di sisi Allah ka'alfisanatin mimma ta'udun seperti seribu tahun dalam perhitungan yang kamu kira. Kerana pengiraan, cara pengiraan itu berbeza. Kan? Satu hari di akhirat tak sama dengan satu hari di dunia. Jadi kalau kita ribu tahun pun, di akhirat baru sehari. Ya Allah. Banyak soalan eh. Ustaz kalau suami tak berikan nafkah pada isteri adakah dianggap bakar tu orang lain? Ha, bawa suami wajib bagi nafkah pada isteri. Kalau isteri tak halalkan dia berhutang. <laughs> ha, dia berhutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf lari tajuk. Boleh saya tahu bilakah keputusan pendaftaran secara online Darul Fikrah antara Ustaz Sama Ali dan ARG sebab perlu tempah hotel pengangkutan. Siapa yang dah tempah secara online Kesemua ke semua yang yang dah mendaftar secara online iaitu 160 orang tu telah pun diterima. Ha, dah boleh tempah dah. Hotel tak ada masalah. Insya-Allah pada esok kita akan buat pengumuman dan ada beberapa seat lagi yang kita akan buka insya-Allah kerana ada tambahan kerana ada ruang tambahan dalam dewan yang kita akan bawa kerusi-kerusi tambahan supaya dapat menampung sebab ramai lagi nak pergi insya-Allah ya baik dan insya-Allah apa kita akan jumpa pada 25 hari bulan Jun nanti itulah soalan yang saya boleh jawab insya-Allah mudah-mudahan ada manfaat untuk diri kita bersama saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata terima kasih kepada Nur Islam Academy Kak Lin Datuk Ayub dan semua tim yang berusaha sedaya mungkin untuk menjayakan kuliah kita pada malam ini. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim. Wa alaikumussalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.